Baik, mari kita mulakan satu persatu ayat daripada surah Al-Fatihah ini. Kita akan melihat apa yang akan kita lakukan sekarang ini. Saya akan membacakan satu persatu ayatnya. Kita mulakan daripada ayat pertama. Saya akan kupaskan beberapa hukum yang bersangkut-paut dan berkait rapat dengan ayat tersebut. Kemudian kita juga akan bincangkan sedikit tentang maknanya. Sebab kita ingat tadi kita nak jadikan solat kita sebagai solat yang power, yang yang bermanfaat, kita perlu dua elemen ini. Baik. Pertama sekali ayat yang begitu penting. Allah SWT mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Baik, kita boleh cuba baca sama-sama Bismillahirrahmanirrahim Di dalam Bismillahirrahmanirrahim Kita lihat dalam hukum tajwid beberapa perkara Pertama, kita pecahkan kepada beberapa elemen Ataupun beberapa perkataan Kita ada Bismi Kemudian kita ada Allah Kemudian kita ada Ar-Rahman Dan kita ada Ar-Rahim Okey, bacaan bismi. Kadang-kadang kita dengar ataupun apabila kita sudah pun meneliti, apabila kita telah mengetahui bahawa perkataan B ataupun huruf B, huruf Ba yang dibariskan bawah itu, dia keluar daripada makhraj ataupun makhraj tempat keluarnya itu daripada kawasan bibir. Maka kita perlu faham sebutan B ini perlu di, disebut dengan begitu jelas seperti huruf B di dalam bahasa Inggeris dan tidak boleh ditukar kepada huruf-huruf yang kurang jelas bunyinya seperti V contohnya walaupun dia daripada bibir Vis, Vis ataupun sebagainya maka kena sebut dengan tepat tutup rapat bibirnya kita sebut B itu pertama kita telah ketahui sifat-sifatnya ataupun makhrajnya tetapi kesilapan yang berlaku adalah apabila huruf Ba ini dibariskan bawah Adakalanya, mengikut kepada keadaan sesetengah pembaca Al-Quran, mereka lebih gemar untuk membaca bukan dengan baris bawah, tetapi baris yang di antara bawah dan atas. Okey. Contoh untuk baris bawah adalah B. Contoh untuk baris atas adalah B. Ada yang membaca di tengah-tengah. B. Ha, Okey. So, dalam bahasa Inggeris, seolah-olah dia seperti perkataan B, A, Y. Ataupun perkataan-perkataan lain, bad sebagai contohnya. Itu bunyinya seperti ini. Pronunciation bunyinya seperti B. Okay, kita tidak ada perkataan ataupun bunyi B di dalam bahasa Arab. Tapi kita ada B ataupun Ba. Kali ini di sini, barisnya adalah baris bawah. Maka disebut dengan jelas. B. Bismi. Okay, kita ulang sekali lagi. Kita baca dengan dengan sebutan B. Bismi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Eh, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kita sebut B tu macam sebut baseball. Bismillah. Ini bukan perkataan baseball. Tapi ini B. Bismillah. Manakala makna Bismillahirrahmanirrahim ini adalah dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Ataupun yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Semua makna itu tepat bila kita membuka kitab-kitab terjemahan Al-Quran yang berbeza persoalannya kenapa Allah mulakan dengan bismillah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan setiap perkara yang tidak kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim ataupun dengan menyebut nama Allah maka perkara tersebut tertolak perkara tersebut putus perkara tersebut batal maknanya tidak mendapat manfaat ataupun ganjaran yang besar tidak ada added value Sebagai contoh, kita nak pakai kasut, kita mulakan kaki kanan, kita sebut nama Allah, bismillah. Kita nak pakai baju, kita sarungkan dengan kanan, kita mulakan bismillah. Supaya kita dapat nilai tambah di dalam perbuatan biasa menjadi luar biasa. Okey, itu maksud bismillahirrahmanirrahim. Satu kalimat yang mudah tetapi mempunyai ganjaran yang begitu besar. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini sehingga kita bertemu lagi di lain video assalamualaikum